السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله اشهد ان لا اله إلا, الا الله اشهد ان لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن أل محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الصلاه sidang Jumat yang Jum dirahmati Jum Jum Allah sila dengar dengan teliti khutbah yang akan disampaikan oleh imam dan jangan bercakap-cakap ketika khutbah disampaikan kerana ianya dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Alhamdulillah الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب واشهد ان لا اله الا الله وهو الحليم التواب واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمه للعالمين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله الذي Ittaqullah alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Ikhwani al muslimin rahimakumullah. Saya menasihati diri saya sendiri dan sidang jemaah sekalian agar kita berusaha meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan penuh keyakinan dan keikhlasan dalam melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya mudah-mudahan kehidupan kita terus dibimbing olehnya dikurniakan rahmat dan inayahnya dan dimasukkan kita ke dalam al jannah yakni syurga Allah Subhanahu wa taala sidang jemaah yang dikasihi Allah sekalian sudah dimaklumi semua bahawa di antara sifat diri kemanusiaan adalah mudah leka, senang terpedaya dan sering tunduk kepada hawa nafsu sehingga melakukan perbuatan-perbuatan yang bertentangan dengan hukum Allah Subhanahu wa taala. Sebagai umat Islam, kita telah diajar dan dididik untuk sentiasa mengawal, memelihara diri dan memantapkan ketakwaan supaya menjadi orang yang benar-benar beriman dan mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala serta menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu, kita hendaklah menyuburkan rasa takut untuk berbuat sebarang bentuk maksiat dan dosa seperti tidak menunaikan salat, tidak berpuasa, menderhaka kepada ibu bapa, berjudi, berzina, melakukan rasuah, penipuan dan sebagainya. Ini kerana perbuatan maksiat bukan sahaja menyebabkan dosa dan dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan menjadikan hati sanubari pelakunya gelap dan keras, ditutupi pintu rezeki, ditolak doanya dan yang paling buruk lagi bakal mendapat azab siksa Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam surah Al Maryam surah Maryam ayat 70 sehingga 72. Thumma lanahnu a'lamu bil ladhina hum aula biha hasiliyya wa in minkum illa waridha kana ala rabbika hatman maqdiyya thumma nunajjil ladhina attaqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiyya yang bermaksud Kemudian sesungguhnya kami lebih mengetahui akan orang-orang Yang lebih patut disiksa dan dibakar dengan api neraka Dengan Dan tiada seorang pun di antara kamu melainkan Akan sampai kepadanya Yang demikian adalah satu perkara yang mesti berlaku Yang telah ditetapkan oleh Tuhanmu Kemudian kamu akan selamatkan orang-orang kemudian kami akan selamatkan orang-orang yang bertaqwa dan kami akan biarkan orang-orang yang zalim dengan kekufurannya dan maksiatnya tinggal berlutut di dalam neraka itu sidang jemaah yang diberkati Allah sekalian sesungguhnya banyak cerita berkaitan azab dan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala terhadap orang-orang yang melakukan perbuatan dosa dan maksiat di dalam al-Quran dan juga di dalam hadis malangnya masih ada juga di antara kita yang terus melakukan perbuatan mungkar dan maksiat dengan sengaja bahkan ada yang melakukannya secara terang-terangan sikap berani dalam melakukan dosa sebenarnya timbul daripada kurangnya keyakinan diri kepada kekuasaan Allah Subhanahu wa taala Lantaran belum pernah melihat orang yang menerima balasan siksa akibat perbuatan dosa yang dilakukan. Justeru itu, manusia terus lalai dan tidak bimbang untuk terus berbuat dosa. Kita sebagai orang Islam sewajibnya sedar bahawa semua perbuatan buruk bakal diadili oleh Allah Subhanahu wa taala di alam akhirat nanti. Walaupun mungkin ada di antara yang terlepas daripada menerima balasannya di dunia ini Muslimin yang dirahmati Allah sekalian Agama Islam telah mengajar kepada kita untuk saling menegur dan menasihati Menegakkan amar ma'ruf Ia'ni mengajak manusia ke arah kebaikan Dan nahi mungkar Ia'ni mencegah kemungkaran kerana itu kita semua bertanggungjawab bagi memelihara diri daripada melakukan dosa di samping memberi nasihat dan teguran kepada keluarga, jiran, rakan dan masyarakat seluruhnya. Di samping itu kita jangan mudah terpengaruh dengan gerakan semasa yang memperjuangkan kebebasan individu secara mutlak tanpa berlandaskan syarak seperti pergaulan tanpa batasan perkahwinan sejenis dan pemikiran liberal perbuatan mungkar dan maksiat yang berleluasa bakal mengundang bala dan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala marilah kita mengambil iktibar dan pengajaran daripada peristiwa-peristiwa yang telah berlaku kepada umat-umat yang terdahulu yang telah dihancurkan akibat perbuatan dosa dan maksiat yang mereka lakukan sebagaimana yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam al-Quran. Muslimin yang dikasihi Allah sekalian, sebagai muslim kita hendaklah sentiasa berusaha untuk merasa diri diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala yang Maha mendengar lagi Maha melihat kita juga hendaklah sentiasa ingat akan nikmat yang telah Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita seperti nikmat tubuh badan, kesihatan, kehidupan dan sebagainya. Setelah kita menikmati semua anugerah itu, maka fikirkanlah adakah wajar kepada kita hamba-Nya hambanya yang derhaka dan tidak tahu bersyukur kita juga hendaklah sentiasa ingat kepada kematian kerana kehidupan di dunia ini hanyalah sementara dan yang kekal abadi ialah kehidupan di akhirat kelak oleh itu marilah kita berusaha untuk menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang dikasihinya dengan mentaati segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya Perbanyakkanlah beristighfar dan memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal dzarratin syarran yarah. Yang bermaksud maka sesiapa berbuat kebajikan seberat zarah nescaya akan dilihatnya yakni dalam surat amalannya dan sesiapa yang berbuat kejahatan walau seberat zarah nescaya akan dilihatnya dalam surat amalannya barakallahu li walakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatah innahu huwas al sami'ul al alim اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين آمين يا موفق الطائعين وفقنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول نستغفر الله العظيم ونستغفر الله العظيم الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd ayyuhan nas ittaqullaha ta'ala washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amaih ikhwaniyal muslimin hafizakumullah bersama-samalah kita terus berusaha menyemarakkan sifat ketakwaan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan melaksanakan pengabdian diri kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan ikhlas dan benar. Bersyukurlah kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala pengurniaan dan anugerahnya. Mudah-mudahan kita berada dalam pemeliharaan dan taufik hidayahnya. Terdapat di kalangan kita yang sengaja menangguh-nangguhkan perlaksanaan kewajipan kepada Allah Subhanahu wa taala, terutamanya solat fardu ke akhir waktunya. Sifat sedemikian akhirnya menjadikan sebahagian mereka turut menangguhkan peluang bagi memakmurkan Masjid Allah Subhanahu wa taala dan menuntut ilmu agama dan menuntut ilmu agama sehingga ke usia pencin dan tidak berdaya Alangkah bertuahnya sekiranya kesempatan di usia senja itu dapat digunakan sebaik-baiknya bagi mengkodok kembali amalan yang telah disia-siakan di usia muda-muda. Tetapi hakikatnya terdapat sebahagian besar yang kembali menyibukkan diri dengan usaha-usaha keduniaan selepas mendapat ganjaran pencin dengan menceburkan diri dalam dunia perniagaan dan keusahawanan Juga terdapat mereka yang dipanggil kembali ke alam bazakh Sebelum menikmati usia emas tanpa sempat membuat persiapan diri bagi mencapai husnul khatimah Marilah sama-sama kita menghayati nasihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dari Ibnu Abbas Igtanim khamsan qabla khamsin shababaka qabla al-haramik wa sihhataka qabla saqamik wa faragaka qabla as-sughlik wa ghinaka qabla al-faqrik wa hayataka qabla al-mautik yang bermaksud rebutlah lima peluang yang masih ada sebelum datang lima yang lain peluang usia muda sebelum datangnya usia tua peluang masa sihat sebelum datangnya sakit peluang waktu lapang sebelum datangnya waktu sibuk peluang ketika senang yakni ketika kaya sebelum datangnya masa sesak yakni fakir dan peluang masa hidup sebelum datangnya saat kematian Saudara sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian sekali lagi saya ingin mengambil kesempatan ini untuk menasihati saudara-saudara terhadap musibah wabak penyakit demam denggi yang telah mencatatkan rekod kematian yang agak tinggi di negeri kita. Maka saya menyeru tuan-tuan dan diri saya juga, juga agar bersama-sama mengambil perhatian terhadap kebersihan di sekitar rumah kita dengan membersihkan halaman rumah. Semoga tempat-tempat yang menjadi tempat pembiakan nyamuk edis dapat dihapuskan demi kesejahteraan keluarga dan jiran tetangga sertailah program-program gotong-royong gotong-royong perdana yang dianjurkan oleh pihak kerajaan negeri demi kelangsungan hidup kita rakyat negeri ini bebas daripada edis sidang jemaah yang dikasihi Allah sekalian pada hari dan saat yang mulia seumpama ini marilah sama-sama kita memperbanyakkan bacaan selawat dan salam ke hadrat junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan perintah Allah di dalam Al-Quran dalam surah Al-Ahzab ayat 56 Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima yang bermaksud Sesungguhnya Allah Ta'ala dan para malaikatnya Sentiasa berselawat ke atas Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wahai orang-orang yang beriman Berselawatlah kamu ke atasnya Serta ucapkanlah salam sejahtera Dengan penghormatan ke atasnya dengan sepenuhnya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم انصر الاسلام والمسلمين واجمع كلمتهم على الحق والدين ودمر الكفره والمشركين والمنافقين اعداءك اعداء الدين اللهم احفز بدوام العون والهدايه والتوفيق والصحه والسلامه منك يا كريم مولانا الواثق بالله سلطان ميزان زين العابدين ابن المرهم سلطان محمود المكتفي بالله الشه وأنزل الرحمة عليه وعلى سلطنه نرزاهرة سلطنه ترنغانو واحفز أولاده وأهله وزويه وأقاربه واحفظ علماءه ووزراءه وقضاته وعماله ورعياه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم احفظ ولي العهد تنكو محمد إسماعيل ابن الواسق بالله سلطان ميزان زين العابدين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيم الصلاة الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا